mo tumuma apo. Saan mo gini? Dala pa na. Matabi ko. Saan bi, may tundo. Biya ako, balik na kaki ah. Yo, aku salam bro. Kena minta tolong sikit boleh tak? Nak minta tolong apa tu? Okay, esok pergi Shimah. Okay. So aku nak buat prank dekat dia. Aku ingat nak suruh kau ajak dia keluar lah. Boleh, boleh. So aku prank dia. Apa-apa, jumpa esok lah, boleh? Boleh, boleh. Kat mana tu? Dekat Tijuansa ke, kau ajak dia keluar. Boleh, nanti aku try adjust. Okay, thank you bro. Bye bro, bye. Love you too. Mua, mua, mua. Biarkan aku terus mencintai kamu. Mencinta seperti... Oh, masa ni lah menawak punuh. Putus goni pula. Apa lah yang ni? Lili. 300 dah dah. Tolong. Hello. Weh, macam mana dengan kita punya plan ni? Li. Motor aku punah, Li. Hello. Hello. Masa ni lah muak apa lah dia tak tahu. Hello? Hello? Kenapa awak ajak saya jumpa? Oh, saya sebenarnya ada surprise untuk awak. Apa dia? Happy birthday. Wah, macam mana awak tahu birthday saya hari ni? Adiklah. Cantiknya kasut ni. Awak beli kat mana? Saya beli kat kedai. Tapi saya ingat saya nak beli teddy bear tadi. Tapi teddy bear, teddy bear kena tutup. Oh, tak apalah. Bagi saya, awak dah macam teddy bear saya. Naim pun tengah tengok perempuan lain lah tu. Biarlah dia. Eh, kenapa ni bang? Motor rosak ah. Motor rosak? Ha. Mari sini saya tengok. Mari sini saya cek. Haa, cek lah. Ni asam keping ni tersangkut. Ada asam keping? Patutlah tak hidup. Eh, teddy bear ni untuk siapa? Ni mak punya lah. Yalah tu. Betul. Cik, cik. Jangan sentuh akulah. Mu nak gabar lagi? Birthday aku pun tak mari. Lepas tu mu cari aku. Mu nak gabar? Si, please lah. Nampak semua padangku belala dua. Ambil semua ku ada. Ikutkan saja hati atau apa yang kau rasa. Tak nak dengar lagi. Hello. Waalaikumsalam. Ya bang. Ha?
Motor dah sampai. Okey, kalau motor dah sampai, malam ni saya pergi ambil on. 8K lah. Set. Okey, on. Masih. Yes, motor aku dah sampai. Of course lah, kalau dah kita minat, kita akan beli. Pergi, jom kita ride. Ride, jom.